Kan rapati ya mbak ya iya heee yuk ini anak balik kan ya wali jiru orang ya iya gue coba ya memang itu ya wah ini kan ki sama aku sendiri mereka sekedar lah wajan wala alis ke arosa ah ya memang aku keluar hati ya wah maksudnya ini ini ada dungu mau keluar hati ban ya sama ini kan dungu buruk ya sani wah ini kan arwati mereka aku koi Mengkos ahai, dia kan yo nampak tu makan bodoh ya. Ini kan nak kebera ini bawa muda biar. Warnio ni kyo ada ahai dia ada mana sarana itu dekai belni usu dekai itu dekai. Nampak sini lah tu mail keril le, dia ada mereka korsan tu lah mail keril le. Sedek tiga maror. Ah, ini kan musuh bodoh ya. Hai biar wah tenan korcer kena ba male kuli pirian adi hai jaga Orang sahab, orang jeli jahani tu bahaya. Kau melihat ke? Orang ini orang sahab. Masya Allah. Baiklah. Ada koi tu mula. Ada. Masya Allah, masya Allah. Orang kek, orang school there way bno. Kesti. Dari mana? School ke? Dari mana? Ada orang mana sesuai? Ada mereka call ke? Number ke? Mana? School. Ada orang sahab school mana? Ada orang sahab. Kau ni pun mana? Tersedia untuk itu jenis apa? Haha, itu jenis. Aduh, boleh. Boleh orang apa? Saya menyebut masya Allah. Dia nombor satu. Masya Allah. Orang sedaya ada tiga. Anak tiga. Saya malah dah macam mana dia ada di sana. Ay, lamil kecil di murai. Wah, bunoi besar malu. Ha, masih kurus tenaga. Kita terapi. Mai bis. Hai. Bis. Yang mana sah? Menyebut Allah. Asmat. Masya Allah. Wahai lagi kahit anak sekretar kali anak agal galok kerahai situ jangan teruk. Wei wei. Anak sahib ke yang koi tajir. Kamu dah nobel pun ada lagi tak? Situ ha, wan telefon muda. Hah, yo kerapkan arwah itu. Ya, kasih. Anak lagi kasih. Ah, sahib ke koi wan nak kasih situ. Wahai hai sahib. Anak rawe rajin anak koi nak anak kufir situ. Ya, wei. Ado. Iya rawe. Di mana? Oh, ada terjauh itu. Ah, enak nanti yang bano kufir dia. Ah, kufir kufir dia itu. Ah, ini seperti ini. Mama nak awak sekadar ini fancy, maka ni kan mereka yang sebenarnya ini. Maka adi saya dan adi hati lain kerana langsung tu kerap tiap malam pan. Okay dia, satu bawa nasilan. Satu bawa nasib, mak bisa skim dia ke wisu. Okay dia, hai. Hai. Saya tak kuat ni. Saya malah kini Entri yang semua ini cukup mama, iwas malu kembali. Kita.
new, meriang new. Ada tu kan best time saja. Saya tak sebel sebel yang pernah kat dia maka sang mau kerumah itu nainu. Maka new main negara se main negara se in order bano utas within. Had the anak pada kader ni ane had dia ni. Ana waktu hari kan bersih kuat tu bawa nasi. Lakin had the ena mesh hafat ujai tu rau ni aku saru. Harus ena bano ini. Adi adi ena bano mesti tuai. Baik. Ena seno. Ya Rob, ha, ya Rob, bahan, insyaallah, syarikat itu kita ikhlas, ha ha, saya berkeh kerja sejari aja. Bawa orang ni, no, mana, apa tu? Yo, ada en, apa tu mereka beli luar, beli dari luar mereka, en, ada bawa orang ni ya. Ada bawa orang ni, no, boy, tak sih orang, maka, adi, beli luar, boy, alas mana tu so, adi luar tu, mana ada keluarga sih kerja ni, mana mana alas mesti adi keluarga sih, okay, ada. Mana ada mana, insyaallah, bawa orang tak sih orang, insyaallah. Aiyah, aiyah, Rob. Ah, Mahmud. Saya pintar. Warnio ada kerbau ini, usaha terkali itu ada apa ting koi warnio. Masuk urusan tu meja. Masuk dia kerja. Aiy, dia ada jual biji sudah. Orang ini kumetkan way ini number nu telah ada jiri dari mereka. Enam aduh luka ini oleh tentang sesuatu mereka. Memang si soalan hawa mengajar itu mana merawat merdu mian kita beli kastai. Kasi. Enam hawa mian eksis. Ambas. Mian eksis darah orang kastai. Kasi. Ha. Sesuai no. Aduh bos itu mana? Dalam yang alasu. Ya. Bos itu dalam yang alasu. Ha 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 ha. Dalam mereka yang sesuai nama. Ini aduh kita masih bolso abad ini waktu ni. Ah. Telefon kita mana sekarang dia? Betapa mana? Mana demi tu mana Nobel? Ma, terkam tadi yang ni. Hai, hai, terkam tu soal. Walau aku kulit sih India hari. Hai, hai. Lepas chatnya sih soal. Chatnya sih kau dah. Ah, ah. Ini orang Afid santam bandar tinggal. Nek sas derai ni dia. Orang Afid tadi melo tu. Baksi amat mas. Wah, Apa tu nak kira? Melayu, Melayu na, adik mana? Tengok lu wow, kau macam ni. Apa? Mana mana apa? Apa tu? Mana dia? Macam ni sih. Apa macam ni? Lewat lewat best call, lewat best call. Kalau di masih dia kau, lelai mereka solat di. Ah, masih dia kau. Hey. Ningkang mereka kau lelai, ne bulikan Malaysia, Malaysia, kelau. Cukup ke? Amu kerjis marak ni mai. Arak asal walau walau tempat tu, walau tempat dia baru keluar, harap saya nak kau tahu, walau tempat baru ni. Amu arak si akuatan si nakat ini, si arus ya dan mereka mengubai arak si medanai. Chance nak okelah kau makanya. Dah ada nama ikan apa? Emma ya walik tu baru sekarang tu, itu macam si cair ya, kalau nak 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 nak, kalau pernah nak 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 nak, kalau nak ros kat dia, mar pati ros kat dia, kerana ini kau yang pesen. Saya entah sejalan macam ni ya, entah sejalan sini mai, ini kau setua ni kau dah ada sekarang. Ada mereka boy, marak nama ya. Wali marak nama ni itu sih. Baru hang lola. Kolei. Aku pada lalai. Gua angke adalah, gua angke adalah dirty. Kalau ada kungkung, ini untuk masyarakat Western Dunia, nama syala. Atna, slow kali. Ayuh. Abi dari kami jadi mau. Hey, hey, tu apa? Hey, Zen boy. Hey, hey, lata. Macam mana? Masyaallah. Padahal, padahal, main waktu mana? Lah, kaya orang yo. Cukup mengal kuara makan. Tengah ni memang. Lah, no, melayan ni, musyahai. Roti ani udah balai. Ah, ais, kebaya.
بيبل بس قلت ايه اه موبل سهل ما المرسل سيني وا سيني ما نيو انا كان لو ذا بكام موبل هذا مو مال ايه يبان يا وا ما يدين مال موبل عايز انا كان سانا لي انا بو لما سال نينغان رفات سينيال وي دجي لو ور رفات سنت نيو دجي لو ور جيو تي موبل كان مان كساين رفات سينيال مي دجي لسان لو هو تي ميور كاس مي دجي مان عايز تليفون وين دستي ها هادينا عبد هادي واحد سيك ويديون يداي موكتا ساكسي ويديون يساق ويو سيمبو يوم مجرو بيكو مي ايوك ويديون يداي موكتا ايو سوك ويا انا شاكيبا نيواب ايو ويا سوك بردان انا سوك ويا نيو سوك ورا كينس كدون كينس كدون ماشي ده ايه ماشي ده ايه ماشي ده ايه ماشي ده ايه انا هاد حافظة جبتنو مامد الموك ليس كده واكا نومي هادي وارو بيكي هاي لليوم ماي من وارو في نينكان كشاكي هادي ويديوان اللي يوكا ويديوان نينكان اكين كشاكي وارو تسلي انا عارف او ادوني بروكي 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 وربك يا عبد الكائن ما يساوي مقتل من اللي ربما من نبوري ربما من نبوري دقيقة سؤالي دون دارات دون عبد متى دون عبد أول على إيه دون عبد أنا حيوان لا سؤال نو من كشان تني لوك تني أمان لي ولا لي تني ولا لا بيبا يا والله ما شاء الله نيو ما لا اس عمل لي شيء مره كان يقول لي ان عبدنا جري اكسنت بما قال هذا ما ليس اس ده نيو ادي نيو انا بورس عبد وكليا ورس ما ده والله لسه والله ما شاء الله ما شاء الله انت نك ادوني كوره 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 والله انا نور يا ابو ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تمام يا صاحبي دول كين كون نخيم يا صاحبي مره كان لو ام جدو اروسون توان لموكتا نيو نيو بليز اوت شاور نيو بليز اوت انت تكسر مات جو ولف انا كي ودنا بليز اوت فدا مارو نيو ولف بليز اوت بليز اوت انا الا سدي ويا عم ما يا جو انا فاشي ويا جو نيو هذا والله أيوكسني بقى وال نقول لك ده بس أبنتي هتقدر تبغاي تسنجد ماشي ما هو شو وين يا كنغل توجي ديس أنا وين ديرفاي ما يقصيت نمك مريكا مينا كسماء كوين سو أفريقيا دي كوين كبدوا غاين مينا أروسون كتوا عند ميكا كبدوا عركت دار دقو إبلاي كرف دار دقو إن طب غير مريكا ما قول لك لا واسع ديلن جوجنا سوبيو سوبيو يو عبد كوين نقصتي عبد انت وين يا عبد تنق في الشيء ليلى نيجي كوي وسبا وكل ما نقصتي والله صرفات من والله ايوه اه انا وين صاير سن ايوه عبد لك ترسن مدد ميل نار كوي معنا اها كم مرتزه هو الدرارة كم مرتزه لو جاي الدرارة دافور لربي البابور لربي البابورة اه كنت شد انا وتنو فور بالي يا سامر مي لما انا كاس انا كنت شد انا جد انا غير لا اي ادرس فاهم كاس اوه كل سواي بي يا كل سواي ني قال ما يدم انا لسين هاي انا في كاس اول مره مين كان يد نو كور شيء ما شاء الله ما شاء الله سدوا سدوا انت روت مده اه سكر سكر سدوا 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 من قال في الكيو اه سدوا انا مره ثانيه
السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام عليكم. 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 السلام I'm going to go to the house.